Okay, hello my friend. Semalam ada update. Update raging apa benda. Sekejap aku tengok balik. Okay, raging Paramore. Kita nak tengok apa benda yang baru. Ada weapon baru. Choco, Coco. Apa benda nama ni. Lepas tu service stick ada kat shop. Kita tengok lah. Okay, first nampak ada THM Panic Space. Lepas tu ada TDM dengan map baru ni. Kita tengok dulu lagi. Gacha semua sama je. Sama. Lepas tu yang benda ni baru ke Premium Box. Jagi Jagi tengah-tengah tu aku nak spin lah. Habiskan 1900 ke 800 ke macam tu lah. Harap-harap dapat 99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 
skin ni boleh lah. Just spin. Tak lah, kita tunggu dulu lah. Kita tengok apa yang baru. Okay, ush, AK-47 Egypt dekat shop by. Orang kata dia punya damage ni sama dengan AK-SRM tu yang ada yang ni. Oi, baru siya. Ni ni, AK-SRM ni sama damage dengan ni. Tak tahu lah, nanti aku try lah, tengok lah. Ada kat shop boleh beli ke, tak payah nak spin kacau kan. Tak ada apa yang baru, tak ada benda sama. Galil sama. Ni ada kat shop, murah kan. Selalu selalu mahal, 168 ni 157 lah. Aku lag. Shotgun bodoh ni. Shotgun ni dah tak best, aku try. Pistol balloon kat shop guys. Pistol ni dah 8 day, lepas tu ada dekat shop. Are you kidding me? 85% 85 jam sebab tu. Kalau stack ni, ya aku kira 510 kali 3 dah 3 bulan pun 1530. Rasa aku dah stack lah. Tunggu lah. Ya ya. Sabar banyak weapon ni. Pistol biasa ada. Nah, pisau ni. Bloody Rose pun tu eh. Jems eh. Serius ah. Dulu BP kan. Bom ni sama lah. Cashier punya. Make it semua sama-sama. Tak ada apa. Karakter yang apa? Irene Santa ni. Irene Santa tak. Irene Sweetheart ni tak ada dekat ni shop lah. Macam ni lah. Luna Blaze ada pula. Sama ni. Lepas tu yang ni update lah. Apa? Update apa? UI apa benda panggil lah. Claymore boleh tengok apa yang dapat dalam ni lah. Sniper pistol balloon. Hamilton Scar Omega. Apa tu? KG Attendant tak dapat apa? Competitive tak dapat lagi. Dia spin dulu gacha satu ni. Benda tak ada benda. Kita tengok lah. TSM ada apa? Sweet Space. Ni lain pertama. Petroian? Tak ada main baru? Tak ada. TDM Pension Gallery. Sama. Sweet Space ha. Scrap Yard. Alamak, ada masuk lah. SD. Ni kita tengok SD ni. Main baru. Desert Ruin. Ruins. Ruin. Macam ni je sebut ta. Ui, cantik ingat kan. As it ruins. Ruins. Habis. Besar lah meh. Macam meh apa lah. Ui, macam mana? Macam lost team. Sample lah. Tengok kita
pergi sini lah. Tolong ke kanan. Map sniper gila ni. Ni macam apa? Apa nama dia? Ni bom A eh? Alah. Ni tu apa? Didas. Lebih jadi cantik. Pintu didas kan ni. Tapi ada lubang kali ni. Boleh masuk. Masuk ni atas tu. Boleh tengok. Cina. Peri. Boleh set bom sini. Tak ada ni. Eh, tangan aku pun baru. Penalti. Tengok, nanti lah. Map didas. Kalau sini boleh free kan? Eh, tak boleh. Boleh ikut kiri je. Jauh siapa open tak tu. Weh, boleh sampai sana ke? Pri sini. Ah, confirm. Ni apa didas ada buat tanah. Boleh lah. Sikit eh. Tapi kalau didas dia didas kan? Didas lah betul lah. Dia ada tangga L turun bawah ke spiral lah. Ni middle lah. Biasa itu tengah. Tak ada pintu tengah eh. Naik atas. Apa benda ni? Sesat gila ni. Sini apa tu? Atas boleh lalu ke? Mana datang? Ini tahu apa? Sesat lagi. Ni straight ni. Boleh juga. Tak boleh. Mission accomplished. Tak habis lagi. Tak habis lagi. Pergi belah kiri je. Take no prisoners. Benda. Bagi kat sini. Oh ni bombi. Besar betul. Oh dia punya apa? Yang ni pun dia update eh. Radar map sama. Dia tambah bagi update. Bagi cantik sikit lah. Kau dah set boleh tengok eh. Bagi lah. Kat mana aku tak tahu dah sekarang. Mana biasa jauh gila. Ini biasa kan. Biasa mega. Ada dua jalan. Eh satu jalan lah. Kiri. Jauh gila. Aku boleh tengok lah sini. Kalau orang cross. Kalau di sana orang cross. Boleh tengok lah. Ini ada juga pre. Aduh. GA susah gila. Kalau GB. GB bawah ni ada orang. Saya ni clear lah boleh ada orang. Kita tengok lah center je sini. Atas ni pun boleh pre kat. Lagi nyongok dulu lah. Pagi sini kena beli smoke lah. Eh? Beli smoke. Kita set bomb sini. Mana set bomb jauh ke? Sini. Pacak lemong sini. Lepas tu boleh. Seorang duduk atas tu. Seorang duduk sini. Lemong. Ya, api ni. Okay, tak pening boleh lah. Boleh masuk apa? Map. Map.com.
Tapi kalau A ni dia macam open gila. Satu orang boleh jaga. Kalau smoke tak boleh lah. Kena dua orang. A berarti gini ya kan? Rock and load. Oh. Smoke ini nampak jalan sini. Free gitu lah kan. Belah ni dia mesti confirm dorang free. So ini betul free lagi. Cuma free. Di sini boleh tak? Betul ni boleh? Boleh. So di sini. Headshot. Eh dia lah. This is ruin Titan Valley. Okay, map Ropong Apongi apa-apa. Kebab lama sikit, 3 minit. Kita tengok map lama. Mereka kata map lama. Nombor comeback tu. Map ni tak siapa minta pun tak tahu. Apa benda ni? AFK. Cantik lah. Ui, cantik saya. Ui, ni yang lama ke tak main ni? Map ni aku tak nak main je Al. Pernah main lah dulu. Lalu dah kali aku main. Mana nak set ni? Benda ni cuma open space ni. Boleh eh. Kita dah dengan team. Mana? Oh boleh eh. Main dia map ni. Saya tak pernah main ni. Tak. Tak pernah main ni. Aku tak main. Mana lagi? Ada. Ropogi Station. Mesti kat Korea kan. Korea ke? Aku boleh nyuruk lah. Sini. Nyuruk tak klemo. Pergi ni. Bagus dia map ni. Kaki. Tak lagi sana ada bayar. Aku tak nampak. Kelanggar. Ni moko. Oh dia ni. Tinggi naik atas. Saya naik. Oh dia tu. Ali. Masuk di sini. Oh. Ooh. Ini. Boleh naik atas kan? Ooh, mana lagi? Naik atas lagi. Ni tak apa. Lepak. Mana yang tu? Oh ni lah. Boleh naik pakai. Oh, boleh lah. Oh, boleh lah. Sekejap lah. Haa, tak boleh naik je. Map ni confirm banyak glitch ya. Oh, bawah tanah pada. Bawah tanah pada eh. Apa tu? Oh, ingat tadi tak ada jalan. Aku weh. Ada lubang. Mau tanah pun dia. Terjejik betul. Ni kena tak ada benda. Mau tanah pun dia. Bagus dia main ni. Mission accomplished. Mana set bomb lah? Sini set bomb. Mana jogok? Mana jogok? Tadi ada nampak jogok. Tadi pala aku spawn kat atas tu. Oh boleh juga eh. Berdua lah. Situ kan sini.
Boleh ni. Boleh. Lagi kena, kena kick pun tu. Kena band eh. Hard bang. Okay, cakap tu. Remake baru lain lah. Pergi airport. Okay, airport sama je kan. Nanti kan. Harap-harap ada kat apa. Dekat com lah. Okay. Sekarang kita nak spin gacha. Gacha premium box. Aku minta 142 like kau bagi. Sekejap aku tengok balik. 142 like. Kau bagi aku 247 like. 100 lebih guys. Aish. Macam aku bagi duit. Okay, kita buat detik baru lah. Kita spin dekat ni. Spin kat Tan War. Saya 5. Confirm tak ada orang. Dah dapat ni lah. Naik. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Harap-harap dapat. Naik. 1, 2, 3. Game 4 star je. Empat star lagi. Aish. Empat star lagi apa? Dia tuning. Nak buat apa dia tuning? Yes. SK Choco-Choco tu. F4 Kitty. Dengan T5000 ke Sweetheart ke. Satu D jangan. Tiga D okey. Tolonglah. Bismillahirrahmanirrahim. Bau minta jangan satu D. Dia bagi satu D. Aish. Tekan like eh guys. Satu like ni satu choco box open choco coklat benda panggil sokom tuning. Ya Allah. Satu lagi, satu lagi, satu lagi, satu lagi. Ah, tak ada luck. Aish. Ada luck. Fisto Melon 90 hari. Bye. Gila lah. Beli box 257. Dapat pistol balloon 1 bulan 510 kali 3 1005. Untung sia. Pistol balloon 90 hari eh. Gila. Okay lah. Mana lagi aku tagih aku ambil kerja lah ni. Last lah. Aku nak beli apa. RM90 tak balik. Saya tak RM50 lagi. RM510 RM2000. Untung je. Mr. Bulun. RM120 dah cukup tu. Aku nak beli ni apa. Tactic ni apa? Lupa 150, 350. Kita balon aku dah 150 D. 150 D aku buka op ghost tu. 50 D. 150 D kali 510. Eh. Kali pula. Mana kita balon tu? Sebaik aku tak beli je. Aku spin gacha. 510. 510 kali 5 eh. 5 eh. 50 kali 5? 50? 50 bagi 5. 30. Apa ni? Aku tak faham. Saya nak kira. Sekejap lah. Mat aku tu. Kali 500. 5 lah. 150 bagi 30. 5. 5 kali 510. 2,500. Aku untung. Aku untung 19. Macam tu lah. Macam 650 aku untung. Dapat free. Okay lah. So belum aku sampai 150 day guys. Kenapa apa aku tak tahu lah kan. Okay ni. Yang lebih ni aku nak simpan kat tactic ni aku beli. Okay guys. Tekan like eh guys. Tekan like, tekan subscribe. Terima kasih.
see you when I see you. Bye bye. Jangan lupa untuk undi siapa menang Hairi He lawan Big Boss. Akan dapat giveaway lah, mini giveaway. Dekat mini giveaway untuk berapa orang? 3 orang macam tu. Rosmagila giveaway yang siapa yang pilih menang tu, nanti aku buat video dengan Hairi semua sampai final. Aku pilih 3, 3, 3. Okay, 3, 3, 3 lah. Okay, aku final. Sama ada aku lawan Hairi atau lawan Big Boss. Okay, final. Okay, tekan like guys. Berdoa siapa menang. Nampaknya undi Hairi A dah 73, Big Boss 27%. Okay, boleh 600 view. 600 vote. Okay, boleh lagi ni. Boleh vote lagi. 600 vote tapi 43 komen. 43 komen je lah yang tu. Dah boleh masuk. Boleh masuk apa? Alah, giveaway ni lah. Yang lagi 550 tak letak AGN eh. Okay, bye guys. Thank you. Bye. Assalamualaikum. See you and see you. Bye.